Jogi Giawi sekali satu singgit. Siapa nak beli boleh PM saya. Kau jual percuma pun aku tak nak belilah. Aku dah ada dah. Cantik lagi gigi aku. Abang Zam ada gigi. Kau gigi Awi dah romak dah. Abang Zam kejap gigi sikit. Dengar. Itu? Gigi lepas tu. Okey, tarik selimut. Jom. Lagi. Cuba cari, Lagi. Cuba lagi.